Jumlah jangkitan baru kes COVID-19 yang dilaporkan setakat jam 12 tengah hari tadi adalah 22,642 kes. Ini menjadikan kes kumulatif terkumpul sebanyak 1,616,244 kes. Empat negeri mencatatkan kes rekod baru, Kedah, Johor, Perak dan Kelantan. Sabah pula menyaksikan lebih 3,000 kes untuk hari kedua berturut-turut. Sementara itu, jumlah jangkitan baru di Selangor juga meningkat setelah turun di bawah paras 6,000 selama 3 hari. Secara keseluruhan, 9 negeri dan wilayah melaporkan kes 4 angka hari ini. Berikut pecahan mengikut negeri-negeri. Selangor 6,325. Sabah 3,224. Kedah 2,279. Johor 1,832. Sarawak 1,667. Pulau Pinang 1,427. Kelantan 1,424. Perak 1,390. Kuala Lumpur 1,128. Terengganu 744. Pahang 522. Melaka 342. Negeri Sembilan 269. Perlis 44. Putrajaya 21 dan Labuan 4.